Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Anwar Ibrahim, apa yang kau pusing sekarang ni masalahnya? Bila kau kata kau tak rayu keputusan Mahkamah Sabah berkenaan dengan 40% tu, cukuplah. Tapi masalahnya, kau kata kau tak rayu keputusan yang bagi 40% tu tapi kau kata kau nak rayu alasan penghakiman. Engkau mula-mula kata kau tak rayu, lepas tu kau kata kau rayu. Apa cerita ni masalahnya? Baik, pening orang. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bersempena dengan PRN Sabah pada ketika ini isu 40% hak Sabah daripada hasil bumi Sabah yang telah diserahkan kepada kerajaan persekutuan menjadi sangat-sangat hangat kerana ianya termaktub dalam perjanjian MA63. Saya tak nak pergi kepada detail berkenaan dengan perkara itu apatah lagi untuk mengulas berkenaan dengan kesilapan Datuk Syanwar yang memberitahu dekat berada Tuan Pemirah Sabah itu 17 bilion yang diberikan oleh kerajaan pusat kepada Sabah itu adalah termasuk 40% itu sedangkan benda itu adalah berbeza sama sekali. Saya cuma tertarik dengan kenyataan peguam negara yang antara lain telah mengaku bahawa mereka tidak akan merayu keputusan Mahkamah Tinggi Sabah yang telah memerintahkan agar secara perintah mandemusnya kerajaan kena bayar 40% hasil bumi Sabah itu kepada Sabah. Tetapi dalam masa yang sama juga dalam kenyataan yang sama Peguam Negara memaklumkan yang kerajaan akan merayu alasan penghakiman terhadap perkara itu dan benda itu telah ditegaskan sekali lagi telah diperjelaskan sekali lagi oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam sidang parlimen beberapa hari yang lepas. Kenapa dekat satu part dia kata dia tak rayu tetapi lepas tu dia kata dia rayu? Mana satu ni? Rayu ke tak rayu? Sampai Ewan Benedict pun pening. Kau ni kerja rayu kerja tak rayu? Mana satu masalahnya? Anda tonton penjelasan oleh Anwar Ibrahim ni dan yalah, untuk konteks video ini saya minta sangat anda tolong jangan skip sebab kalau anda skip you are missing all the fun. Cuba tonton. Saya jelaskan sekali lagi. Tidak ada rayuan dalam isu pemberian khas. Nokta. Yang dibangkitkan sekarang ialah apa yang kita maksudkan kehilafan dalam penghakiman selain daripada yang perkara pertama tadi. Ya. Iaitu kerana alasan penghakiman ini pada paham kita itu banyak yang terlanjur yang bukan dalam bidang perundangan. Umpamanya alasan penghakiman antaranya mendakwa kajian semula pemberian khas yang dibuat selepas 2021 menyalahi undang-undang dan tidak rasional dan malah mengaitkan kesilapan besar yang dibuat oleh kerajaan sejak 1974. Ini bermakna kerajaan persekutuan di bawah Marut Tun Abdul Razak, Tun Hussein, Tun Dr Mahathir sehingga sekarang. Kerajaan negeri di bawah Tun Datu Mustafa, Tun Fuad Stephens sehingga sekarang. Ahli-ahli parlimen yang terlibat dalam kerajaan dahulu sejak 1974 sehingga sekarang semuanya diputuskan sebagai ter ter terlanjur illegal, irrational procedurally improper dan mengabaikan tanggungjawab kepada negeri Sabah ini satu keputusan yang sangat serius dan sebab itu saya harap ahli-ahli semuanya membaca alasan penghakiman. Karena ini berbeza, saya tekankan. Saya tidak mahu ini jadi politik dalam soal 40 peratus. Kerana itu tidak dirayu. Tetapi kenyataan-kenyataan yang kita anggap uh, tidak selaras dan tidak tepat harus dirayu. Kalau tidak, kalau tanpa rayuan ini bermakna hukuman ke atas Kerajaan di bawah pimpinan Tun Razak, Kerajaan Persekutuan sejak 1974 semua anggota kerajaan dan Tun Datuk Mustafa, Tun uh, Fuad Stephens sejak 74 di Sabah semua kerajaan semua parti yang terlibat. Jadi saya harap ini diikuti kerana pada hemat kita boleh kita teruskan rundingan malah rundingan telah diadakan. Mungkin prosesnya boleh ditanya, dipersoal. Tetapi bagi dalam pendapat kita, proses rundingan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan Sabah bagi mengkaji semula keadaan pemberian khas telah dilaksanakan. Terutama sekat yang saya ingat, malah di uh, masa berah jadi Perdana Menteri sekalipun sudah dinaikkan mana naik setelah berunding ya. dia bukan naik unilateral tetapi saya tidak boleh menjawab secara terperinci selain daripada kerajaan Madani sekarang kerana peringkat teknikal seperti mana surat yang dihantar hari ini untuk memulakan laporan itu akan dibawa ke jatuh kuasa Uh, teknika tertinggi di bawah yang dipengusikan oleh Timbalan Perdana Menteri 2 kemudian baru diangkat lagi kepada mesyuarat MA63 yang saya pengusikan bersama uh, hadir anggota utamanya Premier Sarawak dan Ketua Menteri Sabah bagi kita adalah sah dan selaras dengan peruntukan 112 di Perlembagaan Persekutuan jadi um, Jadi uh, sebab itu uh, persetujuan Sabah menaikkan kadar pada tahun 2022 semasa ber 125.6 juta dan sekarang bila kita teruskan dengan pemberian khas 600 juta itu dipersetujui sebagai interim dan dipersetujui uh, belum muktamad oleh kedua-dua dalam konteks ini Sabah dan Sarawak Dan ini platformnya ialah Malis Tindakan Perjanjian Malaysia 1993. Uh, itu yang ditutupkan. Baik. Jadi, untuk sekarang, kita tentu boleh menyegerakan. Tapi yang dipertikai ini ialah bahawa um, keputusan um, menghukum Kerajaan Persekutuan Kerajaan Negeri, maknanya seluruh ahli parlimen dari 1974, dan ahli uh, dewan negeri seperti se se uh, di Sabah sejak itu tidak se apa yang kita lakukan yang menyebabkan saya menjelaskan ya, terkeluar daripada 40% ni ya, soal hasil 10 bilion perbelanjaan 17 itu tidak bermakna kita pertikai 40%. Saya nak tunjukkan pandangan bahawa kita abaikan. Itu tak tepat kerana Sabah mendapat peruntukan tertinggi. 17 bilion dan umpamanya perjanjian MI63 menetapkan kawal selia bekalan elektrik mesti menjadi milik Sabah maka kita dah serahkan pada Januari 2024 tetapi walaupun dia jadi milik Sabah kita masih tetap menyediakan 1.2 bilion ringgit kerana keperluan elektrik Sabah. Begitu juga 765 juta ringgit untuk projek talian penghantaran Southern Link ya. boleh dipertikaikan ini sebagai tanggungjawab kerajaan persekutuan. Tapi kerajaan persekutuan ada pilihan, ada keutamaan banyak negeri-negeri lain yang punya masalah. Jadi begitu juga dalam keputusan memasang solar hybrid madani untuk kampung-kampung seluruh Malaysia kita mulakan di kampung-kampung di Sabah bekalan air bersih. Satu bilion ringgit. Sudah disediakan. Projek sambungan kabel dasar Laut Madani, Salam, dibangunkan SKMM sepanjang 3,100 km, kos 2 bilion ringgit. Dan lebuh raya, Ben Borneo. betul, saya memilih menyebut ini, nak membedakan di antara proses rundingan yang mesti diteruskan dalam kes yang pertama iaitu 40% yang dimulakan dan sekarang ditingkatkan dengan kenyataan pengabaian yang kita tidak boleh terima sama sekali ataupun keputusan yang mengatakan kita telah mengedepikan perlembagaan negara. Ya, mana perlembagaan itu diketepikan? Satu keputusan yang mesti dirayu kerana kita mengharapkan ianya dibatalkan oleh mahkamah atas dari sudut tuduhan keras kepada semua kerajaan sejak 1974. Pertamanya, saya nak ucapkan tahniah kepada anda yang tak skip video ucapan Datuk Seriana Ibrahim dekat Parlimen itu tadi. Di mana bila anda tak skip, anda akan dapat menonton sendiri apakah penjelasan dan rasional PMX berkenaan dengan Okey fine, kita tak rayu keputusan Mahkamah Tinggi tetapi kita rayu alasan perhakiman. Di mana Datuk Sri Anwar setakat yang saya fahamlah kan Dia kata kalau dia tak rayu alasan penghakiman itu Semua kerajaan terdahulu Termasalah kerajaan Tun Razak, kerajaan Mahathir, Tun Dato' Mustafa dan sebagainya Semuanya akan dianggap bersalah sama Jadi uh, benda ini macam tak baguslah kata Datuk Sri Anwar Tetapi jujur saya cakap Kalau anda menonton penjelasan oleh Anwar itu dan anda faham apa dia jelaskan Saya tabik dekat anda Sebab saya cakap terus terang, saya sendiri pun tak faham apa dia bercakap sebenarnya kan. Tunggang terbalik tuan-tuan. Kejap ke depan, kejap ke belakang, kejap ke situ, kejap ke sini. Kita je tak faham tau. Apa sebenarnya yang dia cuba nak sampaikan dekat parlimen. Kenapakah kerajaan nak rayu alasan perhakiman bukan rayu keputusan. Itu benda yang pelik. Tak pernah dibuat oleh manusia maupun jin. Dan jawapan beliau pun memang saya cakap ketua terang Tak ada manusia mahupun jin yang akan faham jawapan itu tuan-tuan sekalian Penjelasan itu Punya berpusing-pusing Allah Akbar Saya yakin speaker dewan pun tak faham Tapi yelah dah speaker dewan kan Orang PKR juga Orang kerajaan madani Angguk jelah kan Tapi itulah Masalah sekarang ini boleh ke kita rayu alasan penghakiman cuma tak rayu keputusan hakiman Dalam dunia undang-undang, dalam penghakiman, tuan-tuan dan -tuan sekalian. Okey. Bila kita, bila hakim keluarkan satu keputusan. Okey, keputusan penghakiman. Maknanya, hakim dah putuskan, okey, tentang satu, satu kes itu. Keputusan itu akan didukung oleh uh, alasan penghakiman. Di mana alasan penghakiman itulah yang akan menjadi asas kepada pembentukan keputusan tersebut. Sebab anda kata kalau keputusan itu dibuat tanpa alasan, maka benda itu tidak dah lari dah asas dia. Nampak? Dan anda kata kalau kita kata, oh kita nak rayu alasan pakiman, bermaksud kita telah merayu asas kepada pembentukan keputusan itu. So in a way, sebenarnya kita tak setuju dan kita nak bantah serta rayu keputusan hakim tersebut. Cuma kita tak kata kita rayu keputusan hakim, kita rayu alasan pakiman. Sebab lagi sekali saya cakap ya, eh, setiap keputusan hakim itu, keputusan mahkamah itu mesti ada ratio desimendi ataupun alasan pakiman. Mesti ada sebab kenapakah keputusan itu dicapai. Dan alasan itu, sebab itulah yang menjadi reaksi saya, saya sebutkan menjadi asas keputusan itu. Tak pernah-pernah dibuat oleh manusia maupun jin macam saya sebutkan tadi. Mana-mana pihak yang nak merayu alasan pakiman saja. Nak merayu benda yang menjadi asas kepada keputusan pakiman. Anda ceklah mana-mana court dekat mana-mana negara Commonwealth. Okey, negara bukan Commonwealth saya tak pastilah kan. Tetapi dekat negara-negara Commonwealth yang kebanyakannya menggunakan sistem Westminster ni kan. So, tak ada kita jumpa mana-mana pihak yang okey tak apa kita terima keputusan tapi kita nak rayu alasan pakiman. Contoh, contoh, contoh. Katalah ada satu hakim tu menjatuhkan hukuman, okey lelaki ini bersalah kerana mengendap anak ada orang. Contoh eh, contoh. Alasan pakimannya ialah lelaki ini memang betul telah mengendap anak ada orang, memang dah ada kamera semua dan lelaki ini seorang pervert sebagainya. Oh, lelaki tu dia tak setuju. Lelaki tu kata, saya setuju dengan keputusan mahkamah menjatuhkan hukuman kerana saya mengendap anak ada orang. Tetapi jangan kata saya pervert. Katalah saya ini sebagai orang yang lonely, seorang yang, uh, orang kata duduk seorang-seorang, anak kemudian perempuan, -perempuan tu sengaja uh, tayangkan badan di depan saya. Macam tu lebih kurang, tuan-tuan sekalian. Dia tak terima yang orang kata dia pervert. Dia cuma kata, saya ini mangsa keadaan. Tapi saya setuju keputusan tu. Boleh terima tak benda tu? Boleh terima dengan akal benda tu? Memang tak boleh lah. Tak pernah-pernah dibuat oleh orang. Kau terima keputusan mahkamah, lepas tu kau nak rayu alasan perhakiman yang membawa ke keputusan itu. Kalau kau tak setuju keputusan itu, cakaplah kau tak setuju keputusan itu. Kau rayulah keputusan, oh Hakim saya tak setuju dengan keputusan Hakim yang minta kami bayar 40% uh, kerana uh, memang ini hak kerajaan dan memang dari dulu patutnya kerajaan yang dia bayar tu. Oh saya tak setuju benda itu. Saya nak nak runjing balik. Kan? Bantah saja, rayu saja. Dan benda itu akan pergi ke mahkamah rayuan. Tapi kenapa kerajaan dia tak nak bantah keputusan kehakiman? Sebab nak PRN Sabah. Saya tak yakin kerajaan nak bayar 40% tu. Saya tak yakin lah eh. Saya bukan tuduh. Saya tak yakin. Tetapi kalau dia kata dia tak nak bayar, dia nak bantah keputusan hakim, dia nak bantah perintah mandamus itu kan. Mampuslah. Nanti kang jagi orang Sabah confirm. Ngamuk kan nak PRN ni Kau dah gagak lah. So apa dia buat? Dia guna bahasa halus. Okey tak apa kita setuju keputusan kehakiman. Tetapi asas kepada keputusan itu, alasan yang kau gunakan itu, yang itu kita tak setuju. Tapi itulah. Dalam dunia kehakiman, If you are not agreeing with the reasoning, that means you are not agreeing with the result. Itu saja. Lagi sekali saya sebutkan kepada anda semua, kefahaman kita, keputusan hakim ada ratio decimal ada alasan perhakiman dia. Alasan perhakiman itulah yang menjadi asas, basis of the ruling. Itu saja tuan-tuan dan puan-puan. Tidak lain tidak bukan, mudah saja. Sebenarnya dunia mahkamah dengan undang-undang ni, dia simple, dia straightforward. Satu sebab semua benda mestilah berdasarkan kepada apa yang tertulis dekat undang-undang. Dalam akta ke dan seksyen ke apa-apa ke, apa yang ada dekat situ, itulah yang kita kena rujuk. Dan kemudian ini terpulang kepada penafsiran. Dan penafsiran ini mestilah disertakan dengan hujah yang kuat menyokong penafsiran kita. Itu nombor satu. Nombor duanya, keputusan hakim straight forward. Dia mesti alasan tu memang bersangkut pot 100% dengan keputusan. Dia takkan alasan lain, keputusan lain tak ada. Dia straight forward. Sangat-sangat mudah tuan-tuan dan puan-puan. Tapi itulah bila kita dapat seorang Perdana Menteri dan juga kerajaan yang diketuai oleh seorang yang bersastra, payahlah. Sebab macam Tunggu Zafro cakap lah kan, oh uh, dekat Kambodia memang ada tulis benda tu. Dia kata uh, kita memang kalau boleh tak nak kedaulatan kita tu gugat. Dekat Malaysia tak ada benda tu. Tapi dekat Malaysia dia punya ayat lain sikit. Dia tak sebut tentang jangan kacau kedaulatan tetapi ayat tu boleh ditakrifkan sebagai jangan kacau kedaulatan. Nampak tak bunyi lebih kurang kan? Benda tak ada dekat perjanjian tapi dia kata macam ada sebab boleh ditakrifkan. Padahal macam saya kata kali sekali, apa-apa yang tertulis dekat undang-undang, perjanjian, seksyen, akta sebagainya, itulah yang ditakrifkan terlebih dahulu. Kalau tak ada, tak ada. Senang cerita. But then, apa nak expect dengan kerajaan ini kan? Sedangkan, yelah, mereka pun boleh buat sesuka hati mereka sebab ini kerajaan mereka, undang-undang pun mereka boleh langgar macam tu je. Macam mana? Pampam -pam je lah. Tapi Sama-sama kita -sama pening Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Undang-undang kami ni Kerajaan yang bisa Semua boleh padam